Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema terus menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi. Berita terkini. Satu lagi berita yang menggemparkan seluruh Malaysia dipetik di belas sinarharian.com.my 8 Ogos 2022 Pemuda PAS dakwa ada pendedahan lebih mengejutkan selepas isu LCS Berita penuh Sya'alam Pemuda PAS mendakwa akan ada lagi pendedahan-pendedahan yang lebih mengejutkan selepas isu pendedahan mengenai satu skandal pembinaan kapal tempur pesisir pantai atau dikenali sebagai LCS. Ketua Pemudanya Ahmad Fadli Syari turut memberi bayangan bahawa isu itu akan muncul satu persatu selepas ini. Katanya ada lagi pendedahan-pendedahan lebih mengejutkan selepas isu LCS. Jangan bimbang, satu persatu akan muncul katanya. Katanya lagi dalam kenyataan itu, Faster News Silkbed, pasang tali pinggang anda. Seperti kata pepatah, ambil mana-mana yang sempat dakwanya menerusi hantaran di Facebook beliau pada Isnin. Sebelum ini, jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC melaporkan kajian daya maju due diligence yang dilakukan oleh kerajaan terhadap syarikat Bustad Naval Shipyard Senerberhan mengenai pembinaan LCS tentera laut di Raja Malaysia TLDM gagal mengesan masalah kewangan syarikat tersebut. Pengerusi PAC Wong Kah Huo berkata, Hal ini dibuktikan apabila kerajaan terpaksa membuat pembayaran pendahuluan sehingga 1.36 bilion ringgit Malaysia kepada syarikat BNS bertentangan dengan surat pekeliling perbendaraan bilangan 5 tahun 2007 yang berkuat kuasa ketika itu. Kahwo berkata perkara itu antara sembilan rumusan yang diperoleh PAC menerusi prosiding berkaitan isu LCS. Sekian berita salam sejahtera Malaysia untuk mendapatkan berita yang lengkap sila layari sinarharian.com.my bertajuk pemuda pas dakwa ada pendedahan lebih mengejutkan selepas isu LCS 8 Ogos 2022 denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sila tinggalkan komen anda. Semua komen anda amatlah dihargai. Selamat pagi Malaysia, kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian sekali lagi. Hari ini 3 hari bulan Ogos. Eh, dah 4 hari bulan Ogos dah empat hari bulan Ogos tak lama lagi Najib Razak akan ditentukan keputusannya dalam SRC International Sendirian Berhad denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian baru saja diterima satu dokumen dokumen yang sangat penting dan sahih menyatakan berapa sebenarnya kekayaan Najib Razak berapa sebenarnya aset Najib Razak dan aset ini Najib Razak telah dedahkan sendiri dan ini telah diterbitkan di banyak di banyak tempat saya ambil berita ini daripada hmetro hmetro.com.my Najib mendedahkan aset sebanyak 4.49 juta ringgit Malaysia Datuk Seri Najib Tun Razak telah mendedahkan aset yang dimiliki oleh beliau antaranya adalah deposit kepada Amanah Saham Nasional Berhad (ASN), beberapa lot tanah dan rumah serta kereta mewah iaitu Mercedes-Benz dan Bentley Continental Flying Spur yang kesemuanya dianggarkan bernilai 44.9 juta ringgit Malaysia. Bekas Perdana Menteri itu telah membuat pendedahan berkenaan selepas ISRC International dan sebuah anak syarikatnya iaitu Gandingan Mentari Senang Berhad. Selaku plaintif memperoleh perintah injuksi Mareva injuksi Mareva daripada Mahkamah Tinggi di sini untuk menghalang beliau daripada memindahkan atau melupuskan mana-mana asetnya yang bernilai sehingga 42 juta ringgit. Ah, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Injuksi Mareva adalah perintah sementara yang mengekang Datuk Seri Najib Tun Razak selaku defendant daripada melupuskan sehingga keputusan dicapai sehingga keputusan dicapai dalam kes antara plaintif dan defendant. Berdasarkan dokumen yang telah diperolehi oleh pihak media hari ini, Najib Razak yang ketika ini berumur 69 tahun telah mendedahkan bahawa aset miliknya di dalam afidavit tambahan yang difailkan menerusi tetuan Shafie Enko pada 20 Julai yang lalu. Antara aset yang dimiliki oleh Najib Razak adalah lot dan rumah di Pekan, di Kuantan dan Genting Highland di Pahang serta di Semenye Selangor yang keseluruhannya bernilai lebih kurang RM460,000 Malaysia. Selain itu, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian, Najib Razak turut memiliki lima kereta iaitu empat Mercedes Benz dan sebuah kereta Bentley Continental Flying Spur yang diperolehi sebagai hadiah sebagai hadiah lagi sebuah motosikal Honda EX5 dan motosikal Kawasaki yang diperolehi sebagai hadiah yang bernilai RM252,000 Selain itu beliau turut memiliki wang tunai berjumlah 1.2 juta ringgit Malaysia di dalam akaun Afin Bank dan wang pelaburan dalam amanah saham nasional berhad berjumlah 2.5 juta. Perkara itu kemudian telah disahkan, ini telah disahkan oleh peguam Najib sendiri, yaitu Muhammad Farhan Muhammad Syafi ketika dihubungi oleh media. Tuan-tuan dan perempuan, Muhammad Farhan turut memaklumkan prosiding hari ini di hadapan Hakim Datuk Amar Jed Singh, ditetapkan untuk perbicaraan bagi permohonan untuk penangguhan prosiding kes saman SRC terhadap Najib. Ini kes saman. Aduh, banyak betul kes Najib nih. Bagaimanapun pihaknya menarik balik permohonan itu. Katanya kami menarik balik permohonan itu dengan syarat untuk memfailkan pembelaan kami dalam tempo dua bulan katanya. Mahkamah kemudian telah menetapkan pada 13 Oktober ini untuk pengurusan kes saman itu katanya. Pada 24 Mac yang lalu, tuan-tuan dan -tuan, puan, pesuruhjaya hakiman itu Datuk Muhammad Arif Amran Arifin yang membenarkan permohonan SRC dan Gandingan Mentari dalam saman SRC ke atas Najib. Ini saman ya, bukan ya, SRC yang Najib dah dikenakan pencara itu, bukan. Ini perkara lain. Okey mengarahkan ahli parlimen pekan itu untuk mendedahkan kepada peguam SRC secara bertulis aset beliau di dalam atau di luar Malaysia yang bernilai sehingga 42 juta dalam 30 hari selepas perintah itu diserahkan kepadanya. Muhammad Arif RM er Imran turut mengarahkan Najib supaya tidak mengalih, tidak melupuskan, tidak mengendali atau tidak mengulang mengurangkan nilai asetnya. di dalam dan di luar Malaysia itu sekitar sehingga 42 juta ringgit Malaysia sehingga keputusan akhir saman itu dikeluarkan Najib juga dibenarkan mengeluarkan dan membelanjakan uang daripada sebuah account bank atau sumber lain yang tidak melebihi 100 ribu ringgit sebulan untuk perbelanjaan sarah hidup dan guaman yang mahkamah ini menyatakan ia adalah termasuk dalam perintah injeksi Mareva Amerika sementara diperolehi oleh One Malaysia Development Berhad One MDB. SRC adalah syarikat One MDB dan gandingan mentari sedang berhad adalah anak syarikat milik penuh SRC. Memfailkan read saman itu terhadap Najib pada 7 Mei tahun lalu, tuan-tuan dan puan. Mereka mendakwa bahwa Najib telah melakukan pecah amanah, menyalahgunakan kuasa dan memperoleh manfaat pribadi daripada dana SRC selain telah menyelewengkan dana berkenaan. apa yang akan terjadi kepada Datuk Seri Najib Tun Razak selepas ini. Yang pasti tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ramai orang duk kata kepada saya nak kesian apa tapi saya manusia biasa. Saya memang kesian kerana pertama saya tidak dapat nafikan bahawa Datuk Seri Najib Tun Razak memang ada banyak jasa kepada rakyat Malaysia. Kerana itu saya rasa kesian dengan dia. Pada awal pada pertengahan pentadbiran sangat bagus. Tapi akhirnya Beliau telah terpalit dengan banyak kes 1MDB. Penyelenggangan wang, pengubahan wang haram, salah guna kuasa, pecah amanah. Banyak lagi yang beliau sedang hadapi sekarang. Jadi sekarang tuan-tuan dan perempuan, berapa banyak Najib Razak perlu lalui di mahkamah? Amat-amat banyak. SRC International, uh, dia sudah uh, pecah, pecah amanah. Yang ini disaman jadi dua. Kemudian 1MDB 1MDB tenuh uh, Lepas itu adalah pengubahan audit Lepas itu di perbendaraan negara Lembaga hasil dalam negeri Bah adui Pening kepala Kalaupun Datuk Seri Najib Tun Razak tidak dipenjarakan Dia akan tetap turun naik mahkamah juga Sehingga kes 1MDB ini selesai Tidak tahu bila boleh selesai tapi kita percaya dengan kehakiman uh, perundangan di negara Malaysia pasti akan membuat pasti akan membuat perbicaraan terbaik, adil, sama dan tidak berat sebelah. Saya percaya dengan mahkamah, saya percaya perundangan negara Malaysia antara yang terbaik di dunia. Jadi saya tidak ada apa-apa uh, keraguan dengan perundangan Malaysia. Kalau Najib menang, tahniah diucapkan. Kalau dia kalah, apa boleh buat? Nasi sudah jadi bubur, kena hadapi itulah konsekuens daripada perbuatan. Okey. Um, rakyat boleh memaafkan tapi tidak akan melupakan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Selamat menyambut bulan kemerdekaan. Belum hari kemerdekaan tapi bulan kemerdekaan dan pada bulan September nanti untuk Hari Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye bye.